Kemudian disebut lagi oleh Sidi Abdul Wahab Sya'rani, alla yataqaddama ala shaykhihi fil mashyi wa ghairi dhalik bal yakunu sayruhu fil zahiri wal batini tab'an li shaykhihi. Jangan dahulukan daripada gurunya ketika berjalan. Fa in taqaddama alaihi linuzuli daruratin aw lailin muzlimin wala ba'sa. Tapi kalau dia dahulukan dia berjalan depan gurunya kerana malam gelap. Ini kata Imam Badruddin Ibnu Jamaah dalam Tazkiratus Sami', dibezakan antara jalan siang dengan malam. Kalau siang sebaiknya bagi murid berjalan di belakang gurunya dan sebelah kiri, sebelah kanan, belakang sedikit, sebelah kanan. Tidak beriringan dengan gurunya, melainkan dengan izin gurunya atau gurunya panggil. Sama? Dan jangan duduk belah kiri, karena waktu belah kiri kemungkinan gurunya nak meludah dan seumpamanya. Kalau dia ada di sebelah kiri pada ketika tersebut, gurunya terpaksa ludah di sebelah kanan dan meninggalkan sunnah. Jadi dia telah menyebabkan gurunya meninggalkan sunnah, disebabkan karena nak jaga dia. Itu ludah kena kat dia. Kalau malam, jalan depan. Jalan depan kalau kata memerlukan kepada jalan depan. Sebab apa? Lailin muzlim, malam yang sangat gelap. Takut ada lubang, anak murid jatuh dulu. Tapi dia tahu, oi, tu kah? Nak kena buat dengan tok guru, malah aku. Sebab tu tak mau, kita tak ada guru. Bagi tali khidmat. Dan Allah Ta'ala bagi kita dengan guru untuk kita khidmati. Untuk apa? Untuk diberi keberkatan kepada seorang tersebut. Dilihat berkatnya orang tadi dengan sesuatu, dengan bagaimana dia beramal dengan gurunya, bagaimana dia berkhidmat dengan gurunya, dan bagaimana hatinya dengan gurunya. Kalau murid tadi hatinya kamil, sempurna, jami' dengan gurunya, maka waktu tersebut Allah Ta'ala akan bagi seperti mana yang diberikan kepada gurunya, bahkan lebih kemungkinan. Tapi kalau seorang murid tadi tidak ada perasaan tadi dengan seorang gurunya, maka dia akan diharamkan terus daripada keberkatan tersebut. Seperti mana para sahabat mendapatkan keagungan kerana jami' dalam hati mereka adalah dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan siapa yang paling tinggi? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, dan beliau mendapatkan yang paling tinggi. Karena dalam hatinya tak ada lain melainkan Rasulullah. Maka disebabkan adab yang agung macam tu, Allah Ta'ala berikan kepadanya dengan kemuliaan yang agung. Kan tu para sahabat sendiri tafawud. Sahabat sendiri ada kedudukannya masing-masing. 10 sahabat yang pertama, yang paling tinggi di kalangan semua sahabat, Sayyidina Abu Bakar. Dan itulah bagaimana beliau dengan Rasulullah. Kemudian Sayyidina Umar, nombor 2. Begitulah beliau dengan Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam, tapi tidak mampu melangkaui Sayyidina Abu Bakar. Tak akan boleh melangkaui. Setelahnya Sayyidina Utsman atau Sayyidina Ali berlaku khilaf. Nah, sebahagian mendahulukan Sayyidina Ali, sebahagian mendahulukan Sayyidina Utsman. Ala kulli hal, kedua-dua mereka di bawah Sayyidina Umar. Setelah mereka barulah 6 sahabat yang lain. Yang 6 sahabat lagi kata ulama fi martabatin wahidah, pada martabat yang satu. Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas, lagi Sayyidina Talhah radhiyallahu taala anhu, Sayyidina Sa'id radhiyallahu taala anhu, dan juga sahabat yang Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Maka mereka adalah kelompok yang semartabat dalam 10, dalam 6 orang yang terakhir. Dan kemudian bakinya Ashabul Badri, Ashabul Badr, mereka pula duduk pada kedudukan yang lain pula. Kemudian Ashab Uhud, kemudian Ashab Bai'atul Ridwan, kemudian baru baki Ashab Nabi SAW, barulah sahabat Nabi yang lain duduk. Maksudnya kedudukan mereka dinilai pada sudut apa? Bagaimana Nabi di dalam hati mereka. Dan begitu juga para murid dengan gurunya, karena ulama adalah warasun Nabi. Ulama adalah pewarisnya Nabi alaihi wassalatu wassalam. Nah, maka mewarisi sirnya para anbiya alaihi wassalatu wassalam, rahsianya para nabi. Allah Subhanahu Nabi SAW sebut al-ulama warasatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhama walakin warasul ilm, wa man aqadahu faqad aqadha bihadhin wafir. Maka setiap murid tadi akan mendapatkan habuan berdasarkan ta'alluqnya dengan gurunya bagaimana. Walau gurunya orang biasa, tapi disebabkan baik sangka murid tadi dengan gurunya tersebut, maka Allah memberikan sekadar ta'alluq hatinya dan kekuatan jami' hatinya tadi dengan gurunya, kumpul hatinya dengan gurunya, maka Allah Ta'ala akan bagi sekadar itu. Sama?
Kalau kita datang kepada seorang guru hanya sekadar untuk jadi mustami', mendengar, dan kemudian tidak berkehendak untuk nak berkhidmat kepada guru tersebut dengan maksud beradab dengan beliau dan juga melakukan apa yang diinginkan oleh beliau dan seumpamanya, maka sekadar tu kita akan dapatkan kedudukan tersebut. Jadi setiap murid ada rezekinya masing-masing. Setiap murid ada rezekinya masing-masing. Ramai kadang-kadang mereka tanya dekat fakir saya lah, bila pergi di Mesir, mereka tanya macam mana nak baik dengan para masyayikh di Al-Azhar. Saya kata Allahu'alam, saya pun tak tahu. Saya nak cerita macam mana, saya pun tak tahu. Macam mana nak baik dengan para guru? Ustaz buat macam mana? Nak buat macam mana? Nak bagi pergi rapat dengan tok guru, nak beli hadiah ke? Nak kena main duduk dengan dia selalu ke? Nak kena bertanya soalan banyak ke? Nak kena macam mana ke? Allahu'alam, saya tak tahu. Saya tak tahu nak jawab. Hadza rizqun min Allah, rezeki daripada Allah Ta'ala. Duduk dengan syekh baik dengan kita, tu syekh melihat kita pula dengan pandangan inayah, beri perhatian. Allahu'alam, saya tak pasti nak jawab macam mana. Saya kata doa banyak-banyak kepada Allah. Kena doa lah. Semua ni rezeki. Nak pergi usaha sendiri kita pun tak pasti. Takkan guru tu berkenan ke tak? Untuk pergi bagi hadiah selalu, guru kata dia ni nak apa ni? Tu pun ada juga. Dia duk main baik, duk tanya soalan banyak dia kerja duk tanya soalan pula dah. Aku tak mau jawab dia Pak Long ni. Dia ingat tanya soalan akan menyebabkan baru dia akan rapat dengan guru tadi. Dah dia kena sidqun niyah, benar niat kita dengan guru tersebut tanpa ada tujuan yang lain, dan kemudian banyak doa kepada Allah, moga Allah Ta'ala rahmati guru kita, dan moga dengan gabungan hati tersebut menyebabkan Allah Ta'ala menggabungkan hati guru tadi dengan muridnya tersebut untuk dia kasih kepada murid tadi. Itu pun dah sudah memadai. Sama?